Hai anak Adam. Banyakkan olehmu bekalmu dengan berbuat ibadat kepada Allah Taala. Kerana bahwasanya jalan syurga itu amat jauh. Allah Taala memberi pesan kepada kita, yang pertama dia kata mentolak banyaklah bekalanmu untuk untuk nak pergi akhirat. Hukum bahagian dunia ni Boleh katakan cukup kakah dah kita Cuba kita sama-sama fikir Agak-agak kalau fardu takdir lah kita kita matilah ni Atau lepas ni Atau malam ni Atau dini hari ni Agak-agak bekalan gapo apa dia kita bawa Selalu hamba contohkan dalam kuliah-kuliah ambah kalau fardu takdir lah kalau mau nak pergi kuliah di Kota Baru. Siapa ditelipuk kereta mau mati. Habis minyak. Orang telipuk kena ambo. Dia mari dekat dia kata, "Bapa Ustaz? Kata kereta mampus eh. Habis minyak. Tak apa Ustaz, usak duk tunggu sini. Wak mari pitih hamba tolong pergi beli Tolong dia beli minyak. Amo jawab dia kata pitih tak ada. Tapi domoh banyak domoh, domoh banyak ngertin ambo dalam tabung aji banyak dalam bank ada amo ada rumah sewa, Ambo ada pecing, patu amo ada kebun sikit, ada tapak rumah hok tak pakai lagi dua tiga. Banyak ambo Orang okay, kata tak sehidup cara hok tu, tu ustaz buat mari pitih sebab beli minyak ya. Buat nak beli minyak ya. Ngelah kali ama kata dia amak kata gini lah pakai pitih demo dulu lah. Eh tak boleh ustaz pasal pitih hamba pun nak beli minyak juga. Agak-agak orang tu lah mungkin dia tak tergamuk nak kata ke ambo depan. Tetapi tak mari ke dalam hati dia, fikiran dia. Tak apa cerdik ustaz ni. Tak apa cerdik ustaz. Nak kata bodoh parut telajuk. Tak apa cerdik ustaz. Duk bila bareh hok dia tinggal. Duk bila bareh hok dia tinggal. Kalau dia cerdik sudah tentu dia bawa juga. Takut kereta mampus tengah jalan habis minyak. Takut nak minum air. Takut nak go tu Takut nak go ni. tu baru orang panggil orang cerdik. Hak tinggal apa tinggal, tinggal. hak bawa, bawa bawa. Ni yang duduk bila, baru hak mau tinggal berlaku. Kita gitulah -gitu tuan-tuan. Amo tak apa dah kalau mau mati hari ni pun. Anak bini amo senil. Rumah ada. Harta ambo ni tiga generasi pakar pun tak habis lagi. Bini anak amo tak susah anak-anak ambo hebat-hebat belaka. Tanah kebun ada, ada cukup kakah? kalau mau mati ni tak ada sapi. Eh Muhta. Mudo bila bagi hak mu nak tinggal tu. Patuh hak mu nak bawa. Jawab dia nak bawa. Jadi sebab itu dia kata Banyakkan olehmu bekalanmu untuk berbuat ibadat pada Allah Ta'ala Sehingga dalam kita askar menyebut dia kata Kalau mu nak suruh luah lubai kuburmu Tak dapat tidak mu kena perbanyakkan sedekah Mu kena perbanyakkan sedekah Ambo tanya ambo tuan-tuan tanya tuan-tuan Agak-agak setara mana kita? Amo tengok collection dari jemaah di masjid ni tok lakoh 5000. Tok lakoh 4000. Sedangkan kapasiti masjid ni lebih pada 7800 mungkin 1000 pakwah. Amo contohkan dalam kuliah-kuliah hamba tuan-tuan. Ambo ada kuliah bulan ni dan juga kuliah duha di masjid cekok panji. Masjid cekok panji ni tu imam muda dia sahabat tu imam Abu kita. Kapasiti masjid tu, tanya tu, Niratu hori. Niratu hori. tuan bertanya tu imam tu 900 orang. 900 orang. Tapi tuan-tuan tahu tak collection sekali jemaah daripada Ambo mula-mula pergi Naik daripada lima ribu ke enam ribu. Sekarang ni sudah menjangkau lapan ribu sekali jemaah. Ambo baca ke nisbah berapa sore ahli jemaah yang mari hari jemaah tu menyumbang. Lapan ribu tuan-tuan. Bukan sekali jemaah. Ambo tengok penyata keuangan dia tu menjangkau sampai tujuh lapan kali dah. Duduk stay atas 8 ribu lebih. Amo peroyak lah ke TIME tu. Amo kata TIME. TIME bertanggungjawab anda yang mau pergi kuliah mana-mana. Amo akan contohkan ni. Supaya memotivasikan pada masjid lain. Masjid yang sedemikian rupa. Masjid mungkin. Yang jauh pada orang. Tapi boleh collection sampai 8 ribu. Sedekah kita duduk tepi jalan dan orang yang ada dalam ni semua kita tahu lebo-lebo mana. Tapi koleksi hari jumaat kita. Maknanya hamba tanya hamba, tuan-tuan tanya tuan-tuan, sejauh mana aku menyumbang untuk meluahkan lubuk kubur aku? Untuk meluahkan lubuk kubur aku. kalaulah begini keadaannya Sebenarnya kita menjadi hamba harta Karena dalam kitab Al-Mawaizul Badiah dia menerangkan dia kata, "Mu ya tak khabar mu jadi hamba harta dan mu merasakan hak mu." Cikgu mari ngajar di sekolah menengah pada Pak Amak. Sekelamin so, mari. Lepas tu bini dia beranak. Cari orang ngasuh. Payuh-payuh orang ngasuh. Lepas pada orang tina dia. Habis patah ke apa. Nak pergi ngajar klik petak-petak bolehlah ada seorang itu sanggup untuk untuk ngasuh anak dia ngasuhlah daripada merah lagi siapa kau naik sekolah ke PSA eh? siapa naik sekolah menengah bertahun-tahun ngasuh sehingga budak tu pun mari saya kita kita pun saya ke dia dia panggil kita abah dia panggil orang kita umi Siapa cikgu tu nak mari ambil petai pun anak tu tak sekelip pasal seronok duduk rumah kita. Mesra duduk rumah kita. Tidur malam dengan kita juga. Tu tu cikgu tu, cikgu tu boleh surat kena tukar ke kota baru. So climbing boleh tukar kota baru. Sudah tentu dia nak mari ambil anak dia klik. Bila dia nak ambil anak dia klik, kita kata ke dia, jangan ambil. Tetuk-tetuk hari, hari ni. Amo saya telaju. Amo saya telajuk Amo pego dia ojak kecil. Amo pego dia ojak meruh lagi. Amo bui segala galau dia. Cikgu tu kata, eh ustaz. Ustaz khabar ke? Anak amba tu. Cara anak demo siapa pun. Amo tak bui. Lah lah sekali siapa ke mahkamah. Cuba bayangkan bila siapa mahkamah. Siapa dia benih? sudah tentu pada urufnya pada adatnya cikgu tu benar pasal anak dia langsunglah ambo lah dengan berat hati dengan kerelaan hati bumi pasal anak dia mahkamah memerintahkan ambo bui anak tu Allah taala bagi pinjaman harta kepada kita Allah taala bagi pinjaman harta kepada kita memang betul mun turun pagi kelik kelak turun gelak kelik pagi mencari dengan titik peluhmu dengan kudrat yang mu kerja, tenaga muda dan sebagainya. Bila siapa tiko aku minta supaya kamu infatkan harta mu mu saya. Eh mu ya eh, khabar harta mu ke harta aku. Harta mu ke harta aku. Ikut kawal kau nak setekah. Ikut kawal kau nak menyumbah. Ikut kawal kau nak bubuh apa-apa ya apa. Ikut kawal, ikut kawal. Eh, dia mau khabar ke? Hak demo ke? Hak Wa ma anfaqtum min shay fa huwa yukhlif. dia yang menginfakkan sesuatu yang ada daripada dia yang dia miliki fa huwa yukhlif nasya aku akan ganti. Cuba bayangkan tuan-tuan. Kita mari perasai esai sehingga kan untuk sedekah tu pun kita mari ngira. Sebab itu collection masjid kita tidak membanggakan pada saya. Bila berbanding dengan masjid-masjid yang saya pergi, yang kapasitinya begitu sekali. Taklah seberapa hebat seperti masjid kita. Tapi dia boleh menyumbang siapa begitu sekali. Kita kena fikir. Acu boleh nak no, ayat wis sehingga pakar sahabat-sahabat kata ke dia. Gabriel lagi ada pada kamu. Allah dan Rasul sahaja Kita bubuh piti 10 hiya minta tukar lima hiya Padahal piti itu kita buka bubuh untuk masjid Masjid dia mau tolong sipir yang piti kawan ni Dia mau tolong sipir yang piti kawan ni piti masjid dah ya. Buka piti masjid Masjid tolong pegang tolong sipir ya Amo nak guna piti hamba tu nanti amo duduk kubur. Amo nak guna piti tu nanti amo duduk padang masyar. Ajar, di padang mahsyar. Kerana amo dengar orang ngajar, di padang mahsyar panah. Matahari sejengka atas kepala. Amo nak beli payung di padang mahsyar. Amo nak beli air batu dagu di padang mahsyar. Ibarat gitulah. Amo nak perluaskan lubang kubur Ambo dengan piti tu. Supaya kita sifat piti dalam tabung haji ya. Lah. Bukan pitih tabung haji. Bukan pitih tabung haji. Dia mau tolong pergi ya pitih kau Pasal kau nak pergi Mekah nanti. Kau nak ambil balik. Kau nak guna pitih kawan. Maka langsunglah tabung haji pun hantarlah pegawai dia duduk di lobi hotel di Mekah. Atau Madinah. Waktu di Malaysia kita sipai pitih dengan ringgit Malaysia. Bila siapa Mekah, siapa di Madinah, sudah tentu ditukar kepada Riyal Arab Saudi begitu juga kita sipe pitih dalam tabung masjid. Waktu sipe sini dalam ringgit Malaysia. Pung duduk dalam lubang kubur, duduk pada masa ditukar dengan pala. Kewangan tabung haji diurus tadbir oleh pengurusan yang yang inovasi, kreativiti, ada idea, ada wawasan. Dia guna kapital kita tu untuk beli ladang sawit. Dia bina hotel-hotel. Dia gunakan untuk perniagaan. Keuntungan itu dia bagi dividen kita tiap-tiap tahun. Pengurusan masjid diurus talbi oleh orang yang ada idea, kreativiti, ada inovasi. Dia guna KPT kita tu untuk dia Untuk infra. Kemudahan-kemudahan yang ada di masjid untuk ahli jemaah. Dia guna KPT tu dia Untuk pengurusan-pengurusan masjid Biar jadi pengurusan kita jadi pengurusan yang profesional Dia guna KPT kita tu dia Untuk memakmurkan dengan program-program Bagi macam-macam program Akhir sekali pun bila kita mati Mereka wak mari 3 ribu Buat mari 3 ribu Kita kata tak tukar ni Piti hamba 1 ribu ya Melekat kata jola Jola hok mu Dua ribu ni ialah keuntungan Kerana pitih mu Maka aliatan kuasa masjid Laburkan untuk mendapat Sedekah jariah untukmu Baru kita nampak tuan-tuan Kalau tidak kita duk rasa ke sesuatu bila untuk masjid ni Allahu Rabbi ya Karim Sepatutnya kita menyumbang Sesumbang-sumbangnya Bukan mencari jalan bagaimana nak melumpuhkan keuangan masjid. Ambo royak sokmo ke di awal -awal kuliah hamba mana-mana kata. Amba kata masjid ni bukan hak tok imeh. Masjid bukan hak tok bila, masjid bukan masjid bukan hak tok siap. Dan masjid bukan milik jawatan kuasa. Masjid ialah rumah Allah. Yang Ampunyo rumah ni ialah Allah Subhanahu Wa Taala. Tu ime, tu bila, tu siok, jawatan kuasa orang yang mengurus rumah Allah. Tu ime silih berganti, tu bila silih berganti, tu siok silih berganti, jawatan kuasa silih berganti. Tetapi yang Ampunyo rumah ini Allah tidak ada silih berganti. kita kena menembusi siapa kita mu jangan nampak muka tu ime jangan nampak muka tu bila kita nampak ampunnya rumah ini Allah subhanahu wa ta'ala sebab itu orang panggil ke dia kita kita dipanggil sebagai duyufullah duyufur rahman kita ni Allah merupakan tetamu-tetamu Allah kerana ini rumah Allah ta'ala muslimin muslimat yang dimati Allah subhanahu wa ta'ala supaya kita mudah lebih nampak bila kita nak pergi Mekah mutawih mutawih kita sama ada kita pergi haji atau umrah mutawih panggil dia kita dia declare dia panggil kita sebagai duyufurrahman duyufullah, tetamu Allah kita tak ada kata ke satu dan kita terima panggilan itu dan dalam masa yang sama kita kecek dengan orang pun menunjukkan kita terima panggilan tu. Gaul dia kita kata. Syukur alhamdulillah Tuhan jepu ambo soklaming. Tuhan jepu ambo soklaming. Langsunglah hamba jadi tetamu Allah. Bapa kita tak kata Arab Saudi jepu kita. Bapa kita tak kata tabung haji jepu kita. Bapa kita kata Allah Taala jepu kita soklaming. Dia mau nak giwak ke dia? Mekah Amba nak pergi ke ibu segala rumah Allah Ta'ala Iaitu Ka'bah Iaitu Ka'bah Langsunglah kita Kerana kita memahami hakikat tu Kita sanggup berkorban apa saja 9,000 10,000 Kalau umrah Lebih-lebih lagi Royak oh ya Amba mampu bagi dan kita bersihkan luaran dan dalaman habis jumpa orang, kita akan minta maaf habis orang, kita tanya khabar kamu ada butir dak dengan demo dengan siapa dan kita nak bersihkan dalaman kita kerana kita nak pergi ke rumah Allah Subhanahu wa taala menjadi tetamu dia tutup bila kita balik ke tanah jawi balik ke kampung halaman kita ada cawangan-cawangan rumah Allah, ai bermakna masjid. Masjid-masjid kita tak berasa kita tetamu Allah Taala. Kita berasa mari masjid ni pesen dia, basa dia. Sebab itu kita tidak berasa hebat bila kita mari masjid. Kita tidak merasa mari masjid ni ada suatu peluang kemasan Allah Taala pilih kita dan kita tidak merasa kita akan rebuk serbuk-rebuknya peluang ini. pasal dalam hati kita tidak merasai kita mari masjid ni ialah tetamu Allah Allah Ta'ala masih sayang. Allah Ta'ala masih kasih Allah Ta'ala masih menyenaraikan nama kita di sisi dia jangan widah siapa Allah Ta'ala dilik nama kita sumum bukumun umyum fahum la yarji'un bila Dai Allah Taala dilik, muntak dengar dah de orang ngaji, muntak dengar dah de orang bahas, muntak dengar dah de orang ngajar, muntak nampak dah tangga masjid, walaupun mun duduk kiri kanan belakang depan, muntak kena nampak. Walayanzubillahi min zalik, mintak Tuhan jauh. Bila Dai Allah Taala campurkan kakak itu dalam hatimu, maradun fasyadahumullahu maradah satu penyakit dalam penyakit hatimu dan didatangi dengan penyakit-penyakit yang lain menyebabkan mu tidak nampak dah sebenarnya patutnya mu berkorban apa saja untuk rumah aku muslimin yang dirahmati Allah taala kita kasih saya kepada ibu bapa kita kita sanggup segala-galanya kita tak sapati tengok rumah mak kita rumah ayah kita buruk sedangkan kita berkemampuan kalau mak kita mampu pun acuk boleh kita tosin mak ayah kita waktu bib waktu pitih tak apa mak tak apa ayah pakai pitih kita pakai pitih kita mak sipelah pitih mak tu ayah sipelah pitih ayah walaupun kita tahu dia mampu untuk segala galanya buat apa kerana kita berasa bangga apabila kita boleh berkhidmat kita boleh berbudi kita boleh membantu dan kita rasa bangga bila mak kita makan hasil daripada titik peluh kita, kita cari. Kita rasa bangga. Kita tak rasa bangga ke tuan-tuan. Dengan rumah Allah Ta'ala, dengan idea kita, dengan fikiran kita, dengan tenaga kita, dengan wang ringgit kita, dengan usaha kita, supaya Allah Ta'ala rasa bangga dengan kita. Inilah yang dipanggil sebagai reda Allah. Inilah yang dipanggil sebagai reda Allah. Hani ya kita tolong agama Allah. Tolong jemaah masjid. Tolong bangunkan masjid. Tolong mengamalkan masjid. Apa? Pasal kita nak suruh Allah Taala reda kita. Bahasa kapung tuan-tuan reda ni nak suruh biar tu hakkenai kita. Langsunglah kita buat kerja-kerja menjurus ke arah biar Tuhan kenal kita. Gabriel Tuhan kenal kita. Antaranya ialah mari sembahyang Jumaah. Antaranya ialah kita duduk dengan kuliah-kuliah agama. Antaranya kita belajar Quran. Antaranya kita bersedekah. Gap dia lagi hok Tuhan suka. Gap dia hok mak ayah kita suka. Gap dia hok mak ayah kita suka. Kita nak suruh biar mak ayah kita reda, kita kena kita. Bila dia kena kita, bila dia reda kita, dia akan maghfirah. Dia akan maghfirah. Bila dia tu hak kena kita, dia akan ampunkan dosa kita. Buat apa? Pasal dia kena kita. Kita kena ke orang, walaupun salah sikit pun, kita buat tak cara. Buat apa? Pasal kita kena ke orang. Lebih-lebih lagi Allah Ta'ala Bila dia Allah Ta'ala kena Kerana membuat kerja eh, kerja eh Yang menjuruh aku kena Nascaya aku akan bagi maafir Keampunan Bila dia aku ampun dosa mu Aku iringi dengan rahmat aku Nampak jeluju dia Mula-mula cari reta dulu yang kedua baru dapatkan maghfirah bila dah dapat maghfirah maka dapatlah rahmat jadi kita do ulah hari ni tuan-tuan, buat gapo dia pun A eh, sampai Z, ikutlah kok kiri, kok kanan, kok atas. Apa-apa saja yang menjurus ke arah, biar Allah Taala kena kita. Bila dia Allah Taala kena kita insya-Allah. Muslimin yang mati Allah Subhanahu Wa Taala. Memelah gapo-gapo dia kita buat pun kena lawan dengan hati kita tak kena. Tak belagak sokmo. Moga time kita tidur, time kita rehat, time kita go to going. Tapi oleh kerana kita nak cari redha Allah Taala, kita sanggup. Sebagai akhirnya macam contoh gini jelah. Anak kita lepas pada asa dia turun main sepak, main bola sokmo. Kabar-kabar itu kita kata ke dia. Abah tak segera gelamai ya, abah. Tolong abah ha, nyapu sapu kau nyepel kau gapo begini. Dalam hati dia berketuk nak pergi main bola. Janji dah dengan saya. Tapi oleh kerana dia aku dengan arhai kita. Dia sanggup menggadaikan janji dah dengan saya nak pergi main bola. Dia boleh senyum buat tolong kerja ke apa -apa begini gitu. Dan kita sendiri pun tahu sebenarnya tahun ini tahun dia pergi main bola. Tapi kapal dia kita kata sekelami. Juruh anak kita bagus. Eh. Dia taat ke ibu bapak, tengok ibu bapak suruh pun dia rela tak pergi main bola. Kita tahu dah tak dia main bola. Gitu juga kita tuan-tuan, lebih-lebih lagi kita dengan Allah Taala. Kalau ikut ke nafsu mari masjid memanglah. Kalau ikut ke nafsu kalau ngaji Quran memanglah. Kalau ikut ke nafsu dengan orang ngajar memanglah. Kalau ikut nafsu go to go ni tetapi oleh kerana kita nak redha nak suruh biar Tuhan kena, kita sanggup menggadaikan nafsu kita kerana untuk reda Redha Allah Taala. Tu dia tuan-tuan. Jadi mudah-mudahan dalam masa yang singkat ini dapat memberi manfaat pertama sekali untuk diri dan amnya tuan-tuan dan puan-puan semua. Kita sama-sama berganding baru Kita jadikan masjid mungkin pada Pak Ahmad ini satu masa nanti sebagai masjid contoh kepada masyarakat masyarakat di luar sana. Karena pada hari ini Maik Malih Agama Islam Kelate menilai perkembangan rumah Allah Taala melalui satu sistem iaitu penilaian standard masjid yang merangkumi pengurusan pengimarahan infra kemudahan asas dan juga keceriaan kalau tidak kita siapa lagi tuan-tuan? Kalau tidak kita, kapun kita siapa lagi? Siapa dia lagi yang nak akan bangunkan biar siapa boleh lima bintang masjid kita ni? Jangan kita harap kata imej sebagai pegawai masjid. Jangan kita harap dia tak kuasa. Kita juga adalah memiliki tugas dan tanggungjawab tersendiri untuk membangunkan rumah Allah Ta'ala. Kombinasi antara pegawai masjid, jawatai kuasa masjid, dan juga ahli jemaah oh, ahli Korea insyaallah insyaallah 2020 Pak kita akan naik atas petah menjadi masjid yang diwira sebagai masjid contoh insyaallah wallahu alam Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahil karim wa ala alihi washabbihi ajmain. Allahumma inna nas'aluka 'ilman nafi'an ah, wa rizqan wasi'an ah, wa 'amalan mutaqabbalan. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar walhamdulillahirabbil alamin